Dan Assalamualaikum. Hari ini dalam video kali ini aku akan senaraikan 5 game indie 2021 yang aku secara peribadinya tak sabar untuk main. Kali ini aku senaraikan game-game indie sebab kalau aku bagi senarai game AAA, game-game company besar, kita dah ada banyak list tu dan hampir semua pun sama. God of War, Horizon, Resident Evil, tu semua kita dah tahu, kita dah tak perlu ke buat senarai tu. So untuk kali ini game indie kurang pendedahan. So kalau yang aku dah pernah tengok dekat trailer dengan baca-baca ni, aku dah senaraikan 5 game indie yang aku rasa best dan ada potensi untuk jadi sangat best. Yang kelima, Venba. Venba adalah sebuah permainan naratif memasak di mana pemain memainkan watak seorang ibu berbangsa India yang berhijrah ke Kanada bersama keluarganya pada tahun 1980-an. Dalam permainan ini, pemain akan memasak berbagai jenis juadah dan hidangan dari India. Juga pemain akan mengembalikan resipi keturunannya yang telah hilang dan pada masa yang sama meneroka kehidupan harian dan mengenal erti cinta, keluarga, kehilangan dan banyak lagi. Apa yang membuatkan aku tertarik dengan permainan ini adalah pertama, tema masakan India yang rasanya belum pernah dibuat oleh mana-mana permainan video lagi. Yang keduanya pula, ia adalah sebuah permainan naratif pilihan bercabang, di mana jalan cerita Venba ni mungkin akan ada banyak pilihan untuk kita habiskan dengan pilihan dialog. So aku rasa dia boleh jadi sesuatu yang istimewa. Dibina oleh sebuah studio indie dari Kanada iaitu Visay Studios, Venba akan tiba di Steam pada penghujung tahun 2021. Yang keempat, The Veil Shadow of the Crown. The Veil Shadow of the Crown adalah sebuah permainan aksi pengembaraan indie yang mempunyai satu kelainan, iaitu watak yang anda mainkan adalah seorang buta. Tanpa sebarang bentuk imej dan visual, pemain akan bermain permainan ini dengan berpandukan bunyi dan suara semata. Oleh kerana permainan ini bergantung kepada bunyi audio sahaja, penggunaan headphone adalah amat digalakkan kerana melaluinya pemain boleh merasai sendiri kehebatan bunyi audio 3D yang menjanjikan satu pengalaman yang luar biasa. Dibangunkan oleh Falling Squirrel dan Creative Byte Studios, The Veil Shadow of the Crown akan tiba di Steam dan Windows pada tahun ini. Yang ketiga, Stray. Mungkin yang paling terkenal dan dikenali dalam senarai kali ini, Stray muncul buat kali pertama semasa pengumuman pelancaran konsol PS5 pada Jun tahun lalu. Berkisahkan tentang sebuah kucing liar yang bersendirian di sebuah bandar cyber. Istimewanya kerana permainan ini bukan menggunakan kucing antropomorfik tetapi kucing yang betul-betul kucing, 4 kaki dan tidak bercakap. Ditambah pula dengan latar belakang futuristik neon ala cyberpunk, menjadikan Stray sebuah permainan yang unik dan berpotensi untuk menjadi luar biasa. Dibangunkan oleh Blue 12 Studios, sebuah studio indie dari Perancis, Stray bakal menemui kita melalui Windows, Steam, PS4 dan PS5 pada tahun 2021 ini. Nombor 2, Road 96. Road 96 menjadi salah satu permainan yang aku nantikan kerana ia adalah sebuah permainan pengembaraan atas jalan raya yang mengambil inspirasi daripada cerita-cerita oleh Tarantino, Coen Brothers dan Bong Joon-ho. Pemain akan menumpang dan membonceng melalui watak-watak NPC yang pelbagai dan penceritaan juga akan berbeza dengan setiap pilihan destinasi jalanan dan orang-orang yang anda tumpangi. Visual yang baik, muzik dan melodi era 90-an, juga kaedah perjalanan yang banyak dan pelbagai menjanjikan setiap pemain mengalaminya dengan pelbagai kisah yang unik dan tersendiri. Dibina oleh DG Arts,
Road 96 juga bakal tiba pada tahun ini, hanya di Windows dan Steam. Nombor 1, 12 Minutes. 12 Minutes adalah sebuah permainan thriller klik dan sentuh pandang atas. Apa yang sepatutnya hanyalah sebuah petang yang romantik bersama isteri menjadi sebuah mimpi ngeri apabila seorang detektif polis menejah ke rumah anda, menuduh si isteri sebagai pembunuh dan kemudian memukul isteri anda sehingga mati. Apa yang menariknya, pemain akan mengulang waktu dan peristiwa yang sama itu selama 12 minit yang diulang-ulang sehinggalah pemain berjaya membongkar misteri dan menyelesaikan kejadian itu, atau pemain akan dipaksa mengulangi babak yang sama itu berkali-kali. Mengambil inspirasi filem The Shining, Rear Window dan Memento, juga disutradarai oleh bintang-bintang terkenal seperti James McAvoy, Daisy Ridley dan William Dafoe, menjadikan 12 Minutes permainan indie 2021 yang aku paling tak sabar untuk main. Okey, itulah dia senarai 5 game indie 2021 yang aku tak sabar untuk main pada tahun ini. Harapnya tak ada yang tertangguh atau tertunda lagi lah. Sebab yelah, memandangkan musim pandemik ni banyak permainan yang terpaksa dipospon, ditunda sampai ke satu masa yang kita pun tak tahu lagi. So kalau korang ada game-game indie yang korang tahu yang aku mungkin terlepas pandang, mungkin menarik, apa kata korang komen kat bawah ni. Dan lepas tu jangan lupa like dan subscribe channel ini. Terima kasih kerana menonton.